Assalamualaikum semuanya dan selamat pagi murid-murid Hari ini saya nak ajar kamu semua berkaitan dengan kemahiran geografi bab 1 iaitu saya akan mengajar subtopik 1.4 mengukur bearing grid untuk menentukan kedudukan dalam peta topografi okay. Objektif pembelajaran untuk hari ini ialah pada akhir sesi pengajaran dan pembelajaran ini kamu semua boleh menentukan kedudukan bearing grid Dengan betul dan tepat dalam lembaran kerja Yang akan diberikan oleh cikgu sebentar nanti Kita teruskan dengan definisi bearing grid okay. Bearing grid ini adalah satu sudut yang diukur Mengikut arah pusingan jam dari utara grid Yang bermula dengan sifar darjah Bearing grid sesuatu tempat dari tempat yang lain dapat diukur dengan menggunakan jangka sudut. Daripada definisi tadi, bearing grid ialah sudut yang boleh diukur dari arah utara bermula dengan sifar darjah mengikut pusingan jam. Sebagai contoh, saya juga ada bagi contoh di aa, paparan ini, contoh ukuran bearing grid bagi titik B dari A ialah 45 darjah. Okay. Mengikut arah jam. Bearing grid ni aa, terbagi kepada dua. Aa, yang pertama, bearing grid yang diukur kurang daripada 180 darjah. Seperti yang kita tahu, 180 darjah yang pertama akan bermula dari sebelah kanan iaitu mengikut arah jam. Seterusnya aa, untuk yang bearing grid yang kedua iaitu uh, mengukur bearing grid lebih daripada 180 apabila bearing grid sudah memutar ke sebelah kiri ia akan ianya mesti ditambah dengan 180 kerana satu bulatan mempunyai uh, sudut iaitu 360 okey semuanya hari ini cikgu akan ajar kamu untuk pengiraan bearing grid okey kurang daripada 180 darjah dan lebih daripada 180 darjah kita akan buat dua soalan contoh ok, nanti cikgu akan terangkan perkara penting dalam uh, penentuan bearing grid ni ialah kita akan fokus kepada peta topografi yang diberikan ok, sebagai contoh peta ni yang cikgu tunjukkan di hadapan kelas ini. ok, mari kita sama-sama lihat untuk soalan pertama iaitu Berapakah bearing jambatan Sungai Udin okay, Kita fokus kepada Sungai Udin Jambatan di Sungai Udin Dan dari sekolah okay. Kita akan lihat Rujukan grid dia yang diberikan. okay. Semua sudah belajar kan Rujukan grid yang telah cikgu Ajar pada minggu lepas Dan pastikan semua ingat ah, ha, Rujukan grid ni amat penting Untuk kita tentukan di mana ah, ha, nombor ataupun rujukan yang telah diberikan untuk pengiraan aa, bearing grid ini ok tadi kan soalan ada cakap fokus kepada dari sekolah ke jambatan ok kita akan buat rujukan grid pada sekolah terlebih dahulu kita buat rujukan gridnya ok ini cara pengiraan rujukan grid setelah kita membuat rujukan negeri tersebut kita akan tentukan lokasi dan tentukan di mana rujukan negeri tersebut terletak okay. sebagai contoh sekolah kita akan buat ukis arah mata angin di sekolah ok kita akan cari rujukan grid dengan tepatnya untuk kita tentukan bearing supaya lebih benar betul dan tepat setelah kita lukis Arah Matangin, kita akan gariskan pergi ke jambatan. Okay, kita cari terusnya. Kita cari jambatan U Sungai Udin. Kita akan buat lagi rujukan grid di sana. Terusnya kita akan buat uh, arah Matangin pada jambatan di Sungai Udin. Okay, kita cari di mana kedudukan RG rujukan grid tersebut dan kita akan buat arah mata angin. Okey, kita akan buat arah tati. mata angin pada jambatan di Sungai Udin. Seterusnya, langkah seterusnya ialah kita akan buat garis lukis satu garis lurus uh, dari sekolah ke jambatan di Sungai Udin. Okey. Seterusnya kita akan menggunakan jangka sudut. Okey cara penggunaan jangka sudut ini ialah mestilah mengikuti arah jam ok apabila berada di kedudukan kanan ianya merupakan automatik jadi 180 darjah apabila berada di kedudukan kiri ianya akan menjadi 360 darjah kerana satu bulatan mempunyai 360 darjah ok seterusnya kita akan letakkan jangka sudut di tengah-tengah sekolah pusat ya mestilah berada di arah mata angin tersebut dan kita akan kira ok apabila uh, ujung jangka sudut terkena pada jambatan tersebut itulah bearing grid bagi jambatan di Sungai Udin. Okey. Kita telah dapat jawapan. Jawapannya ialah 15 darjah. Begitu saya cara untuk pengiraan bearing grid kurang daripada 180 darjah. Okey, seterusnya kita akan buat langkah uh, pengiraan bearing grid bagi lebih 3, 180 darjah okay, Kita akan buat pada soalan kedua Yang berbunyi Nyatakan bearing grid gunung Udin RG 560367 Dari simpang 3 pekan baru RG 574321 Okey Okey, seperti yang kita Wajib buat kita akan buat rujukan grid pada peta topografi. Kita akan cari di mana simpang tiga pekan baru. Kita akan buat rujukan grid. Okey, apabila kita telah menjumpai kedudukan aa, rujukan grid tersebut, barulah kita akan dapat membuat arah mata angin pada kedudukan simpang tiga. Okey, kita akan kira baik-baik ha? untuk kita dapat arah mata angin supaya pengiraan bearing akan menjadi lebih tepat okay. setelah kita menjumpai rujukan kereta tersebut kita akan membuat arah mata angin pada simpang tiga pekan baru ini bertujuan untuk memudahkan kita mencari pengiraan dengan lebih tepat okay. setelah kita buat arah mata angin pada simpang tiga pekan baru kita akan cari di manakah bearing gunung Udin ok kelas untuk orang kamu semua apabila kita menampak gunung automatik kita akan buat rujukan grid di stesen trigonometri kerana ianya merupakan puncak gunung di dalam peta topografi seterusnya kita akan buat arah mata angin pada puncak trigonometri tersebut bagi memudahkan kita Untuk mencari bearing aa, Gunung Udin Tersebut Seterusnya kita jangan lupa Untuk membuat satu garisan lurus Yang men menggabungkan Simpang tiga pekan baru Ke gunung Udin Ini bertujuan untuk memudahkan kita Pengiraan dengan menggunakan jangka sudut ini, seterusnya kita lihat garisan tersebut berada di sebelah kiri dan tidak menyentuh ujung di jangka sudut. Okay, bermaksud ianya lebih daripada 180 darjah. Okay, kita akan putar mengikut arah jam. Seterusnya kita akan letakkan pusat jangka sudut di tengah-tengah garisan dan kita akan baca dan mendapati uh, bearing grid bagi gunung Udin merupakan 163 darjah adakah itu sudah cukup untuk mendapat markah tidak jawapannya kita perlu tambah lagi 180 darjah kerana ianya lebih daripada 180 darjah yang belajar pelajar cikgu okay. kerana apabila dia berada di sebelah kanan 180 darjah dan di sebelah kiri pun 180 darjah automatik dia akan menjadi satu bulatan iaitu 360 darjah ok seterusnya untuk kita mendapat jawapan akhir kita perlulah Tambah jawapan yang kita dapat dengan 180 darjah Untuk kita dapat aa, jawapan akhir bagi aa, bearing gunung Udin okay. Setelah kita membuat pengiraan Kita akan memperolehi bearing grid untuk gunung Udin Iaitu 340 darjah okay. Begitulah cara kita untuk mengira bearing grid lebih daripada 180 darjah. Ingat ya, anak murid cikgu, satu bulatan mempunyai 360 darjah. Dan kita akan membuat set uh, jangka sudut mempunyai 180 darjah. Dan kita akan buat pengiraan mengikut arah jam. Okey, kerana arah jam bermula daripada kanan pergi ke kiri dan baru lah kita dapat aa, ketepatan untuk mengira bearing hanya semuanya itulah langkah untuk mengira bearing grid